Hey, semua cakap apa baca komen. Ya, dengan KCC kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodi. Hello guys, apa khabar semua? So, pagi ni, satu hari bulan Jun, kita dapat berita. Yes. Pagi tadi Tencent call saya. Hello Daddy, you boleh check UC ah, sebab ada McLaren, you tolong unlock ah. Ni hadiah untuk you sebab you anak emas Tencent. So, bila saya masuk dekat dalam Discord, saya tengok ada Abang Ramen. What up? So, saya nak try challenge Abang Ramen yang dikatakan dia pun claim dia anak Tencent. Mana boleh? Ah, tak boleh. Saya je yang paling emas dalam Tencent. So, Abang Ramen, apa khabar Abang Ramen? Ah, khabar baik. Okay. Abang dengar-dengar orang cakap anak Tencent ni benda ni. Ini kita... Abang dah pegang title anak Tencent dah berapa tahun dah pegang ni? Memang Abang pegang title anak Tencent. Tapi kita nak tahu siapa anak emas Tencent. Nah, kita nak tahu kat situ. Oh, ada mas. Anak mas dah tentulah bang. Okey, kita cara dia mudah je bang. Caranya mudah. Kita nak bergaduh sekarang pun tak boleh. Kita buktikan dengan spend UC. So, saya check dalam saya punya ID, Tencent cakap dia dah masukkan 37,000 UC. So, abang ada tak 37,000 UC tu? Itulah tu bang. Peliklah baru-baru dia ni tengok asal rekod banyak sangat UC ni tiba-tiba. Rupanya Tencent eh. So, maknanya abang pun ada lah 37,000 UC. Ya, ada. Maknanya kita dua-dua masih sama bang. Kita dua-dua ada 37,000. Maknanya kita belum dapat lagi verify siapa anak Tencent. Dan cara paling mudah nak verify, so, kita akan try spin McLaren. So kita gaduh lah ni. Kita gaduh kat sini lah. Kita gaduh lah McLaren. Gaduh lah. So siapa menang, anak emas Tencent lah. Nak dapatkan menang ni, siapa yang pergi ke meter nombor 7 dulu, kira anak emas Tencent. Ha, berapa UC kita pakailah, senang cakap. Okay. So kita buat challenge ni, kita siapakah anak emas Tencent. Betul. Okay, masa abang nak mesti lah abang main. Boleh tak bagi tahu apa dia punya game ni macam mana? Mungkin kawan-kawan kat luar sana nak tahu, abang cerita sikit. The current anak emas Tencent akan cerita kat korang. Okay. Benda ni simple saja. Dia tekan pakai UC. Alright. So dia ada start accelerating. Dia lagi kita boleh nampak dia ada normal accelerate dengan guaranteed accelerate. Dan yang paling penting tadi, kalau dia akan bagi kau okay, voucher ni. Jadi voucher ni kau boleh dibuat, boleh redeem benda ni semua. Jadi dia ada vehicle music, dia ada spawn island airdrop. Dan yang dua yang terakhir ni, dia ada parachute. Apa tak tahu macam mana ni. Turun-turun kau terbang, ada kereta ke apa. Tak tahu lah kan. Tapi nak menunjukkan dia sultan turun dengan kereta bang. Gila. Okay bang, so macam gini. Tak apa. Apapun kita nak bagi tahu yang kalau korang dah spend UC, spend je. Janganlah tekan normal acceleration ataupun redeem apa-apa hadiah. Sebab nanti dia akan reset kembali ke accelerate dia... yang kosong tu. What? Nak kereta, aim kereta saja. Jangan nak cuba-cuba claim baju lah, claim senapang lah. Tak payah. Betul. Okay, go deh. Tak apa, okay. Masa lagi ni. Abang tak boleh ni, orang cabar-cabar abang anak emas sini ni. So kita dah 4 minit intro. Okay, saya tak akan tekan normal bang. Saya terus accelerate 3 kali. Saya tengok saya dapat pergi sampai meter nombor apa. So saya yang pertama. Okay, ready go dulu. Saya naik satu. Yang kedua. So dia tengok nampak guys eh, sebelah ada collect, ada normal. Jangan Jangan beranikan diri tekan. So nombor 2. Nope. Fail, nampak dia akan stay kat nombor 1 balik. Masih nombor 1. Kalau fail yang ni tak kisah. Tapi kalau awak tekan normal dia fail, dia akan kosong balik. Alright, nombor 3 bang. Nope. Okay, saya masih kat nombor 1 lagi. Memang memang korang ajar. Asal lah. Okay bang, sila tekan bang. 3 kali tekan. Okay, 3 kali tekan. Betul. Okay, pertama dapat. Masih diri kat pertama lagi eh? Masih kat pertama. Apa potong eh? Apa potong lu? Brum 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 brum. Alamak, fail lah pula. Yang kedua, apa potong eh? Aduh, fail jugalah. Fail lagi bang. Aduh, roblox lah depan dia. Tak boleh potong dia, ada roblox. Tak boleh potong. Okay, diri go. Yang ketiga kali. Okay, saya go eh. Yang ketiga eh. Ada roblox ke depan tadi? Hati-hati. Okay, saya try. Ni yang pertama saya try. Tak boleh potong. Ini confirm dapat ni. Tak payah nak hard sangat lah. Betul lah. Jadi kita confirm. Okay. So okay, abang tekan lah sekali. Kita nak reset. Abang tekan sekali. Kita nak reset. Okay, nak reset. Okay, let's go. Saya tekan eh. Saya tekan bang eh. 3 kali eh. Kita tengok eh. Tekan. 1. Nope. Fail bang, fail. PKP. So yang kedua kita tengok. Naiklah, tolonglah. Aduh. 240. Lepaklah 480 dah terciduk tu. Yo. Yang ni confirm lah bang kan, naik. Ni confirm naik ah. Alright, okey. Okay. Abang ramai pula. Okey. Pertama, dia macam nak bagi sama je ni. Itulah. Dia dekat meter 56 ni. 56 dia pun nampak. Tak apa.
Eh, abang dapat plus 2 lah. What? Naik ke bang? Plus 2. Abang dah potong lah dia ni. Sorry ni. Tinggal. Tak, sekarang abang kat mana? Meter berapa? 4. Why? What? Dia ada chance untuk naik plus 2 tau. Oh. Itulah. Nasib lah kalau dapat plus 2, kita jimat sikit lah UC kan. So sekarang abang dekat nombor 4. Nombor 4. So jadi sila kejar. Tak boleh lah sini bang. Cuba butuh kereta eh. Makan asap saya kat sini bang. Okay tak apa, saya cuba eh. So di spin yang kali ni kita dah 600 UC bang eh. Satu spin. So let's go. Aduh, manjang fail dia apa ni Tencent. Aduh, gambar keluarga saya yang paling depan. Naik bang, naik. Saya baru dua kali sekian. Dua kali eh. Dua kali tekan eh. Okay, tekan lagi satu kali. Lagi satu kali saya tengok eh. Saya pergi tak? Saya pergi tak? Pergilah, pergilah. Pergi tak lima tu. Tolonglah pergi. 1,200 Nope. Ay, tak dapat. Okay. Balu. Jadi stay dulu. Harapan palsu. Harapan palsu. Okay, abang tekan 3 kali ni confirm naik 5 ni. Ha. Ah, siapa anak Matheson? Anak Matheson. Belum. Lagi ni. Papa ku pulang dari kota. Aduh, papa ku tak belikan kereta. Okay, 3 kali tekan bang. Okay, meter 5. Yang penting kita di hadapan sekarang ni. Itulah. Cara kau nak potong abang Daddy, kau kena dapat plus 2 atau plus 3. Alright, tak apa. Saya cuba. Saya tekan bang eh. Okay, 3 kali. 1. Nope. Aduh. Kita tengok. Ada plus 2. Okay, saya dah reset. Dah reset. Plus 1 je. Plus 1, plus 1. Okay, saya tekan sekali. Oh, naik bang. Saya dah potong. Saya dah potong. Eh, abang ada 3 lagi. Abang ada 3 lagi. Relax. Okay, dia lupa lagi. Macam macam dia. Okay, dekat sini kita nak tengok eh. Okay bang, silakan. Tak boleh jadi ni. Daddy dah kejar. Gabar Tencent. Woi, 5,000 ni. Tak pergi ke bang? 7,500 pun naik ni. Oi, naju ni. Oi, plus 2. Plus 2. Plus 2. Abang kat 7. Abang kat 7. Abang menang. What the fuck? Penipu lah game ni. Mana ada macam tu? Tencent. Ay, ada Emas Tencent ni. Itu nombor sampai nombor 7 je kan? Abang dah dapat dah. So maknanya saya start dulu tapi abang yang dapat dulu. Biadab Tencent ni. Eh, dua kali abang dapat plus 2 dia itulah. Kau tak lawan sangat anak abang Tencent. Ha, kenapa tak? Tak, masalahnya. Masalahnya dalam group WhatsApp family Tencent, dia orang cakap saya anak Mas Tencent. Tu orang kata apa nak sejukkan hati dia. Okey bang, so daripada 37KUC, berapa abang spend untuk pergi ke nombor 7 ni? Kejap eh, abang tadi ada 41 je. Abang spend 12,000. 12,000 sih. Lebih kurang 12,000. Saya 37,000 tolakkan. Sekarang saya ada balance 29. Okey, saya baru spend 8,000 UC. Saya dekat level 6. So, sekarang ni berapa UC Daddy nak dapatkan nombor 7 tu, kita tengok loh. Ini saya dah komen kalah lah. Kalau abang pakai 12,000 je, saya dah 8,000. Kalau saya tekan ni memang dah 15,000. Maknanya saya memang kalah lah. Saya mungkin anak silver Tencent. Anak silver eh. Saya tekan bang eh. Tolong abang satu kali kasih jadi abang. Nope. Fail bang eh. Fail. Tengah ni. Tak dapat. Fail. Fail. Berapa? 15,000 eh? Dah 15,000 saya pakai. Ni kalau tekan 22,500. Baru dapat. Baru dapat bang eh. This shit good. 22,500 baru dapat ni. Macam nak collect dia bang eh? Collect all lah. Oh maknanya kita tekan collect je ke bang? Collect tu lah. Okay, so saya collect. Aduh, yang bak. Tu Daddy dapat yang putih tu. Daddy suka putih ni kan? Itulah, saya pun memang suka kereta putih. And berbekalkan 25,000 UC. 25,000 UC berapa bang eh? RM1,200 lah, lebih kurang. RM1,200, saya mendapat sebiji McLaren. Dan ya, memang murah tu kalau beli kat luar tak dapat. Dengan ini, dapat saya mengaku yang abang ramen lah anak Emas Tencent. Sedihnya rasa. Aduh. Dengar tu, dengar guys eh. Siapa-siapa lagi mengaku anak Emas Tencent, mainlah lawan dengan abang. Tengok, Daddy pun terceduk je. Aduh, mungkin sebab saya selalu marah lah bang. Tapi saya collect bang eh. Selalu marah? Collect. Saya collect bang eh. So, dia cakap kalau collect, dah tak ada apa lagi. So, collect reward now. Alright. Okay, saya mendapat sebiji McLaren di sini bang. Gila bos. Gila bos. Screenshot lu. Screenshot lu. Jap. Orang pertama ni kat Malaysia dapat ni. Itulah orang pertama kat Malaysia dapat. And okay, so sampai sini je bang event kita. Bang, terima kasih bang eh. Sudi lepak dengan saya. Sudi teman saya. Membuktikan siapa anak Tencent sebenar. Itulah tu. Okay. Alright bang. Master Ramen. Anak Mas Tencent. Okay bang, terima kasih bang. Okay, terima kasih di. Assalamualaikum. Salam.